Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rasulillah wa, wa, wa Saya Muzaki Turau dari Haltrack Hafia Learning and Training Center. Haltrack merupakan sebuah institusi pendidikan yang menawarkan perkhidmatan mengajar dan melatih kaum muslimin muslimat, khasnya pelajar tahfiz quran untuk mereka memahami, menguasai makna serta pengertian kalimah-kalimah suci berserta seninya sekaligus. Menurut program daurah intensif tafsir Al-Quran atau lebih dikenali dengan sikatan Dita. Dita diurusnya dan dikendalikan oleh tenaga pengajar yang mahir serta jurulatih yang berpengalaman melebihi 30 tahun dalam dunia pendidikan terjemah Bita, Dawra Intensif Tafhim Al-Quran merupakan program lanjutan khas untuk para hufaz yang dikendalikan oleh Halkrek, Harfia Learning and Training Center. Program ini memberikan impak yang amat membanggakan kerana peserta program dapat membaca, menterjemah pada musaf Quran tanpa melihat arti terjemahan semasa yang tercetak. Lebih hari lagi, apabila peserta bukan hanya sekadar boleh membaca dan menerjemah dengan lancar. Malahan, peserta dapat menguasai ilmu ilmu asas bahasa Arab. Ilmu nahunya, ilmu sorabnya, melalui uh, penguasaan perkata, lafaz lafaz Quran. Peserta akan dilatih dan dibimbing untuk menggunakan pakai dan mengenali laras bahasa yang betul lagi tepat sesuai dengan kedudukan struktur suatu rangka kata atau struktur suatu ayat bagi mewakili jenis, bilangan atau masa untuk suatu nafas. Pendekatan latihan tubi secara interaktif dan tersudut ini digunakan pakai dalam program yang berteraskan falsafah pendidikan health di Dipaf. Dengan pandang, fokus yang bersumberkan dari firman Allah Subhanahu wa taala dari surah al-Isra ayat yang berbunyi tursulad bisyafa al-rajim la takfu ma laisa lak bi'anhu in as-samaa' wa an-nujoom wa as-su'ala wal-ulaa'ika kanau masruun ya rabbi syukran haaitai ta'allu syukran adapun pentingnya ini kepada Al-Quran. Secara umumnya, kaedah yang digunakan dalam menghafal setiap lafaz Al-Quran oleh para pelajar yang bukan berbangsa Arab adalah dengan mengulang-ulang lafaz Al-Quran sebanyak mungkin agar hafalan tersebut ingat, kekal, mantap dalam ingatan, tanpa mengetahui makna setiap perkataan dan yang telah atau yang sedang dihafal itu. Menerusi pendekatan kandah tafsir Al Quran yang diketengahkan oleh kita, para penerbit tafsir Al Quran akan dapat memperteguhkan daya hafalan mereka menerusi penguasaan makna-makna setiap lafaz yang diketahuinya. Ini juga akan dapat menjimakan timbangan. Masa yang mereka gunakan dalam menghafal Serta akan dapat membantu mereka Tolong Okey, jam sudah Tunjukkan tujuh Tiga puluh dua Okey, kita boleh mula sekarang A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu nasta wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله <سؤال> كان عليكم رقيبا يا أيها الذين <سؤال> آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم sebarul umur muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bidah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang melapangkan urusan kita hari ini sehingga kita dapat bersama dalam rangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala mudahkan Allah Subhanahu taala akan memudahkan hidup kita, mudahkan lebih-lebih lagi urusan kita yang sedang kita lalui sekarang. Kita cuba memahami Quran dan sekaligus memahami tata bahasa Arab. Alhamdulillah. Hadirin yang berbahagia, hari ini hari yang ke-9 Ramadan dan insya-Allah kita akan melanjutkan terjemahan yang baru ayat ayat yang ke-16 dan 17 semalam saya dah berikan ertinya pada latihan pada posting yang saya hantar semalam cuma sudut latihan saya tersalah saya tersalah post saya hantar pada terjemahan ayat yang ke-14 dan 15 sepatutnya ayat 16 dan 17 itu tak apa insyaallah Kita maaf Hari ini saya akan kita akan bincangkan tentang kalimah-kalimah dan agak panjang sikit saya nak mukadimah sedikit eh. Mukadimah tak perlu panjang, saya nak fokus pada terjemahan kita. Jadi anda semua dah bersedia? Ada 22 orang sekarang. Okey, kita terus ulang kaji sementara yang lain masuk, kita ulang kaji surah Al-Fatihah. Kita ulang kaji surah Al-Fatihah sebagai pengukuhan. Okey. Hari ini kita di dalam studio yang berbeza, lokasi yang berbeza, agak selesa sedikit. Okey, perhatikan dan kita bersama-sama. Kalau boleh dengan lancar, suara jelas dan anda dengar suara anda. Sama ada pandang pada skrin ataupun pandang pada masaf Quran masing-masing. Ikut sama-sama. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Pengasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang memelihara sekalian alam. ar Rahim, yang Maha Pemurah, Yang Maha Pengasih. Malik Yawmiddin, Yang memiliki hari agama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau kami sembah dan akan Engkau kami minta pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah oleh Engkau akan kami akan jalan yang lurus. Surat al-lazina an'amta alaihim Iaitu jalan orang-orang yang telah menikmatkan oleh engkau atas mereka Ghairil maghdubi alaihim Bukan yang dimurkai atas mereka Waladhalin Dan tidak orang-orang yang sesat Saya cuba ulang-ulangkan sehingga ayat 20 nanti insyaAllah Surah Fatihah ni saya harap anda yang belum berkesempatan menghafal pada pertemuan pertama dan kedua Pada pertemuan pertama, ini ruang untuk anda mengulang kaji Dan di samping kita menunggu teman-teman yang lain masuk Kita dapat ulang kaji pelajaran-pelajaran apa yang lapas Jadi sekarang sudah 33 okey Sebelum saya lupa, saya nak jawab salam daripada semua yang beri salam kepada saya Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh Semoga anda sehat. Allah berikan kesihatan kepada anda dan berikan kecerdasan dan dapat ikuti pelajaran yang akan kita kongsikan sebentar lagi dengan mudah dan diberkati. Amin. Ya Rabb. Okay. Alhamdulillah. Kita ulang kaji terus kepada ayat yang ke 14-15. Ayat semalam. Okay. Kepada yang ingin untuk menyemak Untuk um, Menyuruh saya Menyemak terjemahan, boleh hantar voicemail Bagi yang dalam grup Boleh hantar voicemail pada saya Saya boleh tolong semakkan hmm. Sama ada Ayat surah fatihah Ataupun surah Baqarah. Jangan banyak-banyak ayat lah. Dua-tiga ayat. Dua, ayat cukup dong. Dan pastikan anda jujur Ketika anda terjemah tanpa melihat nota, tanpa ada sebarang uh, sumber rujukan pada sekeliling Quran anda, saya harap anda menterjemah pada Quran sepenuhnya, pada Quran yang tanpa ada sebarang nota dan rakam hantar pada saya. Kemudian kalau perlu saya komen, saya akan komen. Saya akan dengar terjemahan anda dan daripada terjemahan di situ saya nampak cacat celanya insya-Allah saya dapat kesan dia. Okey. Baik. Eh kita sambung, kita ulang kaji sama-sama ikut saya terjemah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza ah uh, bukan. Okay. Wa idzalqullazina amanu dan apabila telah bertemu oleh mereka akan orang-orang yang telah beriman oleh mereka qalu amanna telah berkata oleh mereka telah beriman oleh kami wa idza khalu ila shayatinihim dan apabila telah terpencil oleh mereka kepada syaitan-syaitan mereka qalu inna ma'akum telah berkata oleh mereka sesungguhnya kami bersama kamu inna nahnu mustahziun Sesungguhnya tidak lain, kami adalah orang-orang yang mengolok-olokkan. Allahu yastahzi'u bihim, Allah, ia balas, olok-olokkan, akan mereka. Asal dengan mereka tu, tapi biar di sini terjemahan akan, bah ada empat makna. Selain makna bi dengan, ada ketika kita terjemahkan akan ada ketika B kita lebih tepat, lebih uh, lebih sesuai kita terjemahkan kepada akan. Pertama. Eh, itu yang kedua. Pertama dengan. Kedua akan. Ketiga, sebab. Macam ayat yang, ke, yang sebelum ayat ke-9. Bima kanu zibun. Ayat ke-10. Bima kanu zibun. Dengan sebab. Apa yang? B itu bukan dengan saja. Dengan sebab. Pertama sebab. Bahasa babi ahlamu. Dengan sebab apa yang kanu telah adalah mereka yang zibun mereka berdusta itu tanda ba, makna mana bayang yang ketiga dan mana ba yang keempat sekadar tambahan saja hanya zaidah sebagai tambahan ziarah ayat yang ke 10 ayat ke-8 wa ma hum bimumin dan tidak mereka bimumin orang-orang yang beriman tak perlu diertikan tak apa banyak dalam Quran kita jumpa wa maullahu bi ghafidin. Biasa ada ma di awal ayat. Baris tu bah tambahan. Tak perlu diertikan tak apa. Boleh kita abaikan. Tu fasih. Ya. Wa ma hum bi dan tidak mereka orang-orang yang beriman. Di sini bah kita ertikan akan. Tapi kalau tak dapat bah dengan pun okey. Dikira lulus. Allah yastahzi'u bihim. Allah ia balas olok-olokkan akan mereka wayamudduhum fi tughyanihim dan ia lanjutkan akan mereka di dalam kedurhakaan mereka yang mahun mereka buta meraba-raba mereka buta meraba-raba okey ayat 16 ini saya belum pecah ni saya belum potong-potongkan kepada jumlah demi jumlah ulai kallazina ishtarud bil huda fama rabihati tijaratu mumakanu muhtadin Ha, ini ayat yang panjang. Satu ayat. Tapi sebenarnya saya, okay, bila kita potong-potongkan, dia ada beberapa jumlah. Ha, ini nota yang saya... Okey, perhatikan. Nampak? Jumlah pertama. Apa maknanya jumlah kepada peserta baru? Ayat. Jumlah dalam bahasa Arab, ayat. Itu kata kata mufrad dia. Kata musana dia, jumlah tani atau jumlah taini. Dua jumlah. Dua ayat. Kalau kata jamak dia jumalun. Kata jamak dia jumalun. Jumalun jim mim lam. Jumal maksudnya jumlah jumlah. Ayat ayat. Bahasa Inggeris letak s ya. Sentence. Sentences. Sentences. Itu kata kata jamak. Bahasa Arab dia berbeza. Cuma dalam sistem kita, dalam sistem hafiah untuk menterjemah jamak taksir kita terjemahkan ayat-ayat dalam bentuk kata berganda. Ayat-ayat. Ini sebagai selingan. Okay. Jumlah satu ayat. Ulaika ladhi satu ayat. Ulaika ladhi satu ayat. Satu jumlah. Oleh kerana mula dengan ulaika, isim ini kita namakan isim isyarah. Kata nama tunjuk. Kita artikan orang-orang itu. Orang-orang tambahan. Kata dasar dia itu. Makna asalnya itu zalika itu kata mufrad zanika zanika uh, za zanika atau zainika dua itu itu musanna ulaika itu kata jamak kata jamak bagi isim isyarah untuk muzakkar bagi muannas tilka itu kata musanna dia tanika atau tainika dua itu dan kata jamak dia ulaika sama muzakkar atau muannas lafaznya serupa ulaika orang-orang itu dia sesuai untuk muzakar dan muannas dan ini isim isyarah bila mula ayat dengan isim berarti jumlah ismiyah allazina pun isim juga isim mausul allazina isim mausul nah cara terjemah kalau jumlah ismiyah kata kunci kata tambahan yang selalu kita sendikan pada terjemahan pada jumlah ismiyah kebanyakan lafaz adalah ataupun lafaz ada. Kalau mula dengan isim, tambah adalah. Tapi kalau mula dengan huruf jar, tambah ada. Ini sebagai clue saja. Sebagai clue. Dia ada penjelasan lebih detail lagi akan datang. Sebagai uh, sandaran untuk untuk permulaan. Untuk anda jadikan pedoman saja. Ula'ikal ladhina. Orang-orang itu adalah orang-orang yang. Satu ayat. Kalau dalam bahasa Arab, bahasa Melayu macam tergantung. Macam tak jelas ni. Orang-orang itu adalah orang-orang yang kenapa tergantung? Macam tak sempurna ayat ni. Memang tak sempurna. Sebab Al-Lazina ni isim mausul. Isim yang samar, saya kata. Isim yang mubaham. Tak jelas. Bila dia tak jelas, dia kena ada support. Maka, Ishtarawudala latabil huda ni. Ini jumlah fi'liah ni. Ini jadi menyokong kepada Al-Lazina. Nah, dia sub ayat, sub sentence, sub ayat yang menjadi penjelas kepada isi mausul yang kita panggil silah mausul. Silah mausul. Nah, dia masih dalam ayat jumlah ismiah tu. Dia duduk duduk dalam naungan jumlah ismiah. Orang-orang itu adalah orang-orang yang ishtarau telah membeli oleh mereka. Telah membeli oleh mereka. Ini dah tahu. Ini fi'al. Ma'adhi. Ha, saya malam saya sebenarnya nak pergi latihan. So cari isim, namakan isim. Al-ula'ika tu, kalau sebut isim sebetul. Tapi sebut isim isyarah, oh bagus. Al-ladhina, isim mausul, lagi cantik. Ha. Harapan saya begitu sebenarnya semalam. Tapi saya tersalah ayat, uh, rezeki. Ha. Hari ini kita kongsilah sama-sama. Nanti insyaAllah ayat yang berikut nanti, ayat yang hari esok. Untuk ayat 10 Ramadan, saya akan... Saya dah siap dah. Lepas kelas nanti saya akan hantar. Saya akan post dalam Facebook saya. Terjemahan, makna dan latihan sekali. Bila awal-awal saya dah hantar nanti anda boleh ada ruang banyak sikit eh. Kalau terlalu lewat saya hantar nanti anda tak berkesempatan nak buka puasa, nak solat tarawih, nak berjawab soalan ni. Nanti saya nampak macam ada orang tak ada apa macam tak minat nak belajar, tak ada respon. Saya pun nanti mood takut bimbang takut mood saya akan menurun deh. Okey. Tapi insyaallah saya terus bersemangat. Mudah-mudahan doakan saya terus bersemangat. Ishtarau asalnya ishtarau. Wow tu baris sukun sebenarnya tu. Tapi sambung hamzah wasal ni ad-dalalah tu diletakkan dhammah dhammah Tambah, tambahan eh. Dhammah tu sebagai tambahan tu. Itu dalam hukum tajwid eh. Bukan hukum nahu eh. Ishtarau dhalalah untuk bacaan eh. Asalnya ishtarau ad-dalalah. Ishtarau telah membeli oleh mereka. InsyaAllah kita akan bincang nanti. Kenapa jadi Ishtarau? Kenapa tak, ada, tak nak je bunyi Ishtaru kan? InsyaAllah kita akan bincang sebentar lagi. Kita beri makna dulu. Orang-orang itu adalah orang-orang yang telah membeli oleh mereka. Berarti ini jumlah Fi'liyah Sebab itu saya potong tadi. Sebab itu saya potong. Ishtarau telah membeli oleh mereka. Bila jumlah Fi'liyah apa kata sendiri yang kita perlu... Uh, siap sedia untuk letakkan kalau jumlah ismiah kita letakkan kata sendi pada terjemahan berikutnya tambahan adalah kalau mula dengan isim kalau mula dengan huruf jar jumlah ismiah yang bermula dengan huruf jar kita tambah ada itu sebagai basic tapi kalau mula dengan fa'il berarti jumlah fa'ilah apakah kata tambahan yang perlu kita siap sedia untuk letakkan tolong beri respon semangat nak menjawab Biasalah salah pun oh, taw, terima kasih Kak Zawiya seronok saya betul salah tak apa salah tu biasa fa'il fa'il dan fa'il. betul alhamdulillah okey tapi ketambahan akan nas masya-Allah tambahan akan untuk objek untuk maf'ul bi ada satu lagi kata sendi yang perlu kita siap sedia yang penting sekali tambahan akan ya betul tambahan tu untuk Ha. Nuris, fa'il, betul. Apa tambahan dia nuris untuk fa'il nuris? Ha. Kita ada uh, kata kunci khas untuk fa'il. Akan, ya, untuk maf'ul, ya. Dolalatan, ad-dolalata. Akan, tu betul. Itu satu. Ada satu lagi, dia ada dua. Ha. Yang, yang akan ni, kadang-kadang perlu, kadang-kadang tak perlu. Tapi yang satu lagi, mesti kena ada. Mesti kena ada. Apa tambahan ni? doktor Moiz, ya akan betul itu satu itu kadang-kadang akan kadang-kadang ada ada setengah ayat tak perlu tambahkan bagi ayat yang perlu tambahkan kita namakan fiil mutaaddi atau fiil apa dalam bahasa Melayu kita fiil trans transitif oleh masyaallah azari azman oleh dan akan ni dua kata ni jaga-jaga oleh untuk isim, ya. Oleh untuk fael untuk pembuat. Itu mesti kena ada. Oleh, ya. Hazrin, ya. Muhammad Taufik, ya. Hazrin. Betul. InsyaAllah. Ini saya, siap sedia, okey. Untuk jumlah fa'ilah, oleh itu lebih utama. Merujuk pada pembuat. Kadang-kadang akan ada. Kalau perlu, tambahkan. Ada fael yang perlu tambahkan. Yang perlukan maf'ol. Ada fael yang tak perlukan maf'ol. Kalau perlukan maf'ul ni berarti kita namakan fi'al muta'addi, fi'al yang bentuk uh, transitif. Kalau fi'al yang tak perlukan maf'ul macam berdiri yang tak perlukan maf'ul dia tak perlu tambah akan. Dia ada fa'il saja. Ha, itu fi'al uh, intransitif atau fi'al lazim. Insya-Allah kita akan belajar tu nanti sebagai pendedahan saja. Saya sebut eh jangan susah hati kepada yang baru. Ustaz ni banyak sangat istilah. Tak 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 tak. tak. Saya nak anda siap sedia tamal oleh dengan tamal akan? InsyaAllah, sejumpa fail, saya akan tanya lagi. Saya tanya, pastikan anda boleh jawab. Tamal oleh atau tamal akan? Alhamdulillah. Kepada yang baru masuk, selamat menonton. Selamat ikuti program ini. Sekarang kita masuk ayat yang ke-16 dan ke-17. Hari yang ke-9. 9, 9 Ramadhan. Ulaika orang itu adalah orang-orang yang telah membeli oleh mereka, telah membeli fail oleh mereka fa'il. Dalam fi'al Mardi tu ada fa'il sekaligus. Ini kita fa'il dalam bentuk domir. Fa'il dalam bentuk domir. Domir dalam bentuk ganti nama. Dah lengkap sekali dalam ishtarau tu. Ad-dolalah bila beli. Fi'il ni perlukan maful Perlukan objek. Telah membeli oleh mereka. Beli apa? Ad-dolalah. Nampak baris akhir dari fathah? tambahkan. Sebelum ni saya dah bertegaskan untuk mengenal maf'ul atau uh, untuk meletakkan tambahan akan pada isim, pastikan isim tersebut dalam jumlah fi'liyah. Pastikan isim tersebut dalam jumlah fi'liyah dan kebanyakannya baris akhir isim tersebut baris fathah. Kebanyakan isim tersebut baris akhir baris fathah. Ad-dalalata akan kesesatan. Akan kesesatan. Sebelum ni kita jumpa yukhadi'unallaha mereka menipu akan Allah. Fazadahumullahu marada. Telah menambah akan mereka oleh Allah marada akan penyakit. Baris akhir baris fathah. Jangan lupa tambahan akan. Dan tambahan akan ini tanda dia baris akhir baris fathah dan dia duduk dalam jumlah fi'liyah. Duduk dalam jumlah fi'liyah. Macam mana nak kenal jumlah fi'liyah? Awal ayat bermula dengan fi'l. Awal ayat bermula dengan fi'al. Dan dia punya ending dia sampai bil huda. Bi dengan huruf jar. Al huda petunjuk. Isim. Al huda petunjuk. Okey. Alhamdulillah. Seterusnya Fama Rabihat Jumlah baru Fama rabihat tijaratuhum. Satu jumlah. Fa maka huruf. Huruf kata sendi. Dia, antara, dia menyambung antara jumlah fi'liyah. yang atas tadi dengan jumlah fi'liyah yang baru. Fa maka ma. Tolong beri makna. Ma apa yang ke ma tidak? Dan kenapa? Tolong beri, beri makna. Kita beri ma tidak. Okey saya dah beri makna semalam. Makna semua tahu ma tidak. Tapi kenapa ma tidak? Kenapa tak nak ma apa yang? Tolong bagi tahu apa tanda dia? Macam mana boleh tahu mak ni mati tak? Apa alasan kita? Kalau orang tanya, eh bukan mak apa yang? Mak isi masul. Apakah kita punya alasan? Tolong bagi jawapan. Tolong bagi jawapan. Macam mana boleh tahu ni mati tak? Tolong bagi. Tidak ber berada awal jumlah masya-Allah ya Tiharun tahniah Manafi ya betul bumi letaknya awal jumlah masya-Allah dia berada di awal ayat huruf di awal ayat masya-Allah Farida Salim betul tahniah berarti anda uh, prihatin apa yang saya telah jelaskan sebelum ni uh. antara tanda untuk kenal ma tidak pertama dia duduk awal ayat dan biasanya di tengah-tengah tu ada huruf jar antaranya huruf jar ha, huruf jar Kadang-kadang tidak awal ayat betul. Ruziah Ahmad. Kadang-kadang ada illa. Sebelum ini, Wa ma yakhda'una illa. Awal ayat. Masya Allah. Serina betul. Tanya, tanya. Ha. Kadang-kadang ada tanda. Kadang-kadang tak ada tanda. Macam ini tak ada tanda. Fama rabiat tijaratuhum. Maka tidak. Dan biasa mah tidak ni. Duduk dia di awal awal fiil madhiha ma tidak dengan dia ganding dengan fiil madhi la tidak biasa beliau berganding dengan fiil mudhari tu secara kebiasaannya tapi kadang-kadang ma tidak sebelah fiil mudhari pun ada juga kadang-kadang sebelah fiil mudhari pun ada juga tapi mudah untuk mudah kita ingat ma tidak biasa awal ayat lah. tapi kalau kita tak pandai nak pecah-pecah saya ni kita tak tahu mana awal ayat, mana tengah-tengah ayat, mana hujung ayat. Ha, tapi insyaAllah, bila kita dah tahu ragam ayat, kita nak berhenti, nak sambung pun senang. Kalau belajar tajwid, senang kita nak sambung. Tahulah. Itu penting. Tahu maknanya. Okay? Fama ni jumlah fi'liah. Sebab rabihat ni fi'al. Rabihat ni fi'al. Rabihat fi'al. Telah beruntung oleh siapa? Oleh ia Tapi dia di sini Dia jenis mu'annas Dia di sini merujuk kepada Ganti nama dia Jenis perempuan Sebab fa'il dia Fa'il, fail jenis mu'annas Fa'il dia jenis mu'annas Maka Beza dia Antara mu'zakar mu'annas Ustaz kata semalam Sebelum ni bila tanda dia baris akhir baris atas. Ini ini ada huruf ta. Baris mati, baris sukun sebenarnya tu. Rabihat. Ha. Sebenarnya ha tu tetap baris fathah. Ta yang tambahan tu, ta baris sukun. Sebenarnya dia baris sukun, tapi ta tu dah diidghamkan ke dalam ta yang kedua tu, tijarah tu. Tu baris sukun tu dia dah tak letakkan tu. Okey. atau ada ta sukun tu. Rabihat. Ha telah beruntung oleh ia. Dia di sini dia jenis muannas. Dia sini dia jenis muannas. Dan dia sini juga merujuk kepada muannas kena merujuk kepada tijaratu. Tijaratu tu sebenarnya adalah fa'il kepada rabihat fa'il kepada rabihat. Ha, Fael jenis ini sebelum ni kita banyak jumpa fa'il dalam bentuk dhamir telah beruntung oleh mereka, telah beruntung oleh kami, telah beruntung oleh engkau. Itu fa'il dalam bentuk dhamir. Tapi Hari ini kita jumpa fa'il, fa'il bentuk zahir. Maka tijaratu kita panggil fa'il zahir. Fa'il bentuk zahir bentuk yang isim nyata. Tijaratu tu isim tu. Tandanya macam mana nak kenal? Antara tandanya baris akhir baris dhammah. Nampak tijaratu. Baris dhammah tu. Baris dhammah. Baris akhir baris dhamma. Tijaratu. Sikit. Ta tu baris dhamma. ah, ha, okey. Nampak? Ta baris dhamma. Hujung, hujung ni baris dhamma tu. Tu tanda tambahan oleh. Tambahan fa'il. Untuk tanda mengenal fa'il, baris akhir baris dhamma. Masa kita terjemah secara perkata, Fa maka ma tidak boleh atau tiada boleh Rabihat telah beruntung oleh ia Itu perkara awal Tijaratu oleh perniagaan Dua kali oleh kan Hum mereka Bila terjemah secara ayat Fama rabihat tijaratuhum Maka tiada telah beruntung oleh perniagaan mereka Maka tiada telah beruntung oleh perniagaan mereka Itu kalau terjemah secara penuh eh? tijaratu. <coughs> Ini isim. Bukti dia? Dia ada tambah oleh, betul? Siapa tahu apa bukti lain lagi? Selain tambahan oleh. Siapa tahu? Tolong beri respon. Tijaratu, perniagaan. Ini isim. Ada orang nampak macam fi'al. Huruf, pertama huruf ta, Ustaz ni. Baraya akhir baraya domah tu. Macam fi'al mudarek ni, Ustaz. Tapi kata-kata isim. Antara tandanya ada tambah oleh tadi. Itu satu daripada ini. Siapa boleh tolong bagi satu lagi alasan? Apakah alasan kita bahawa tijarah tu alasan yang lebih kukuh lagi, yang lebih akademik lagi? Kalau kita bawa mana-mana universiti, jawapan kita akan diterima oleh semua lecturer. Tolong bagi. Kenapa kita kata tijarah tu isim? Apakah kita hujah kita? Tolong beritahu. mudaf noraida is a masyaallah kaino mu muduf aku oh, mudaf betul Masya Allah. mudaf ha, mudaf masyaallah ah ha, tahniah tahniah ya ini kalau sebut mudaf bawalah ke mana-mana universiti inilah jawapan yang paling akademik dan jawapan yang ditimu oleh semua orang satu dunia tahu diterima kalau sebut mudaf kalau sebut ada tambah oleh ah ha, itu Ustaz muzakir saja seorang tima kalau sebab ada tambah oleh Ustaz. Ha, sebab antara tanda nak kena lesen bila tambah oleh. itu ha, hanya sistem kita saja. Ya, kalau sebut mudhaf, confirm. Betul. Mana mudhaf lain dia? Tijarah tu mudhaf. Home tu mudhaf lain. Home tu mudhaf lain. Ya, yeah, fael, Ya, yeah, fael. Tijarah tu adalah fael, al. Masya Allah. Tahniah Ustaz Tarmizi. Home tu ya yeah, mudhaf lain. Azimah. Alhamdulillah. Betul. Hum tu mudafun ilaihi dia. Hum mudafun ilaihi. Tijaratu mudaf, hum mudaf ilaihi. Tijaratu hum ni satu rangkap, satu ungkapan. Satu ungkapan. Ya, mudaf. Masya Allah semua dapat memahami. Seronok saya dengar. Anda, meskipun kita belajar secara alam maya, Masya Allah. Tapi anda rupanya beri perhatian, anda faham. Seronok saya. Saya rasa bahagia saya. Mudah-mudahan anda salah seorang downline saya salah seorang downline saya yang akan melanjutkan ilmu ini, yang akan mengembangkan ilmu di tempat masing-masing. Jangan perlu ajar yang tinggi, jangan, jangan ajar yang tinggi-tinggi, ajar yang senang-senang surah Fatihah dulu. dan bila anda mengajar, saya rasa ilmu ini akan berkembang, dia akan terus bercambah. Ramai lagi akan dapat merasa nikmat bagaimana baca Quran, memahami Quran. Ingat dengan tata bahasa yang betul. Bukan sekadar bagi arti semata-mata perlu ambil ambil berat dengan tata bahasa sekali. Kalau anda tak mempelajari tata bahasa, saya khawatirkan nanti terjemahan anda semakin lama semakin melenceng kata orang Indonesia. Semakin lama semakin uh, caca dan akhirnya nampak macam buat karangan nanti. Macam buat karangan suka-suka je letak tambah. No, jangan sih. Kita mesti Uh, pegang Mula-mula dulu inilah Kaedah kita menterjemah Kita terpaksa pegang uh, Cara menterjemah Begini Tapi bila dah Agak pandai Anda boleh Gunakan Terjemahan secara bebas Dan saya Suka Kalau anda Cuba Pelajari dengan Nama-nama besar yang ada dalam uh, Bahasa Arab Yang ada di Malaysia Antaranya Ustaz Syafrizrol uh, Dan ustaz Antara guru-guru saya yang saya kenal Ustaz Syafrizul Ustaz Badrul Aini Syari Dr. Ahmad itu semua orang-orang yang lebih layak untuk kita dampingi setelah kita mulakan asas begini anda dah mula kenal nah, boleh mahir boleh gunakan ayat bebas tapi dengan uh, konteks saya kena faham uh, kena tahu konteks ayat kena belajar dengan Orang yang lebih mahal lagi. Tapi untuk asas, ini yang saya boleh kongsikan. Kita anggap kelas kita ni kelas tadika sebenarnya. Kelas tadika. Nanti sampai masa kita akan pergi ke lebih tinggi lagi. Ataupun sekolah gendah lah. Tadika mungkin gendah sangat lah. Kita nak primary. Baik. selingan saja. Baik, teruskan. Fama rahbiat tijaratum. Satu jumlah. Maka tidak atau tiada telah beruntung oleh perniagaan mereka ia dah tak perlu lagi, sebab dia di situ kita namakan domir mustatir jawazan lagi okay? sebab fa'il zahir dah ada maka tiada telah beruntung oleh perniagaan mereka satu jumlah wa ma kanu muhtadin itu satu jumlah wa ma kanu muhtadin dan tidak ataupun tiada telah adalah mereka dan tiada telah adalah mereka muhtadin orang-orang yang mendapat tunjuk orang-orang yang mendapat petunjuk atau orang yang terpimpin orang-orang yang mendapat petunjuk wa dan huruf wa dan huruf ma tidak kita tahu ma awal jumlah ma tidak biasa diberganding dengan fi'il madhi rabihat fi'il madhi di awal jumlah kadang-kadang okay. ma sebelah isim pun ada juga ha. sebelah isim pun ada Mani ni cukup uh, banyak di pasaran nanti. Sebelah isim ada, sebelah fi'il madhi ada, sebelah fi'il muzarik pun kadang-kadang ada. Macam sebelum ni, wama ya syurun dan tidak mereka sedar. Nampak? Sebelah fi'il muzarik ada. Wama kanu kanu telah adalah mereka. Ha, kita terjemahkan. Telah adalah mereka. Tak ada dalam bahasa Melayu, Bahasa Melayu. Telah adalah. Eh? kita terjemahkan, adalah mereka pun boleh kita terima. Tapi untuk peringkat awal, untuk nak menunjukkan dia fi'al madi, kita letakkan telah. Adalah tu makna dia. Mereka tu dia punya ganti nama yang ada dalam fi'al ni. Tapi jangan tambah oleh, okey? Hanya fi'al ni saja. Hanya fi'al kana atau kanu kuntum, jangan tambah oleh. Ini special sikit. Kita tak perlu tambah oleh. Tak perlu tambah akan. Sebab dia bukan jumlah fi'liyah. Dia sebenarnya jumlah ismiyah. Walaupun fi'al madhi tapi dia jumlah ismiyah. Eh, InsyaAllah. Walaupun dia fi'al madhi tapi dia jumlah. Bukan jumlah fi'liyah. Eh. Dia jumlah ismiyah. Dia tak ada fa'il. Dia tak ada maf'al. Dia ada asal mubtada ada khabar. Eh. InsyaAllah kita akan bincang kemudian. Ini special. Afalkan dulu. Telah adalah mereka. Muhtadina. Jangan terjemah akan orang-orang yang mendapat petunjuk. Tak. Orang-orang yang mendapat petunjuk saja. Asal dia jumlah ismiyah. Eh. Itu insyaAllah. Masuki kana dia berubah nama nanti insyaallah kita namakan isim kana dan khabar kana. Kita akan belajar kemudian, sabar dulu. Kita saya akan terangkan dalam mungkin hujung Ramadhan. Saya dah kira-kira bahawa program kita sampai akhir Ramadhan ini sekiranya Allah lapangkan kita, tak ada gangguan. Kita dapat penuh 30 hari. Dia mencecah hampir hampir-hampir 40 jam. Uh, hampir serupa dengan program setahun di Kuantan. Program setahun, macam setahun belajar di Kuantan. Program mingguan, macam belajar setahun. InsyaAllah. Dan untungnya kita belajar setiap hari dan dia masih segar dalam ingatan. Apa yang saya baru jelaskan semalam, hari ini ingat lagi. Tapi kalau kelas mingguan, apa yang minggu lepas saya terangkan, nak datang ke minggu sini, saya kena ulang setengah jam lagi. Saya, dalam setengah jam, 40 minit, saya akan ulang pelajaran yang lepas. Makan masa. Dia dah mula kabur. Dah. Baik. Hadirin yang berbahagia. Kanu telah adalah mereka muhtadina orang-orang yang mendapat petunjuk. Inilah terjemahan ayat yang ke-16. Ikut sama-sama dengan saya baca secara penuh. Tadi terjemah secara perkata. Kita buat perkata dulu satu-satu. Ikut saya sama-sama. Ula, uh, ah, sorry. Ulaika orang-orang itu alladzina adalah orang-orang yang ishtarau telah membeli oleh mereka ad-dalalata akan kesesatan bi dengan al-huda petunjuk fa maka ma tiada rabihat telah beruntung oleh ia tijaratu oleh perniagaan hum mereka wa dan ma tidak tidak boleh, tiada pun tak apa Kanu telah adalah mereka Muhtadina Orang-orang yang mendapat petunjuk Ulaikalladhi nashitarauddala latabilhuda Ikut saya terjemah Orang-orang itu adalah Orang-orang yang telah membeli oleh mereka Akan kesesatan Dengan petunjuk Fama rabihat tijaratuhum Maka tidak telah beruntung oleh perniagaan mereka wa kanu muhtadin dan tidak telah adalah mereka orang-orang yang mendapat petunjuk. Ini terjemahan yang kita terjemah pada bentuk ayat. Kalau anda tak melazimi, tak melatih diri anda menterjemah pada lembaran Quran, pada mashaf, anda akan sulit nanti. Anda tak nampak jumlah-jumlah ni. Nak tambah oleh, nak tambah akan kalau jumlah fi'liyah. Nak tambah ada atau nak tambah adalah pada jumlah ismiyah. Tak nampak nanti. Sebab kalau terjemahkan begini, ula'ika satu-satu tak nampak. Dia bukan dalam satu ayat. Ha. Inilah latihan eh. Ula'ika orang-orang itu. Ishtarau telah membeli oleh mereka. Ishtarau telah membeli oleh mereka. Kalau telah membeli oleh ia, hari ini saya bentuk lain sikit saya punya latihan. Lain sikit bentuk latihan saya. Ha. Dia dan mereka saya letakkan dalam satu baris. Semalam saya baris yang lain. Eh. Satu baris. Ishtarau telah membeli oleh mereka. Telah membeli oleh ia. Buangkan waw alif. Sebenarnya ada huruf ya dekat hujung. Ha. Ya tu dah digugurkan bila tambah waw alif. Ishtarau. Sini eh. Ishtarau. Sebenarnya panjang. Dua harkat. Ada huruf ya. Ya tak ada titik. Ruh tu ada alif maksurah kalau dalam Quran. Alif bengkok eh ishtara Ustaz Al-Lazina tu jumlah ismiah ke sebab ada Ya saya Bukan Al-Lazina pada Ulaika Soalan tadi saya jawab, Kalau kita jawab boleh jawab eh? okay. Orang-orang itu adalah orang-orang yang ni Ini satu jumlah Jumlah ismiah Satu jumlah ini jumlah ismiyah. Orang-orang itu adalah orang-orang yang benar. Muhammad Azimah Abdullah. Ya, yeah, jumlah ismiyah. Bermula daripada ulaika, bukan allazina saja eh. Ulaika lazina satu jumlah. Dalam istilah nau nama, kita namakan ulaika itu mubtada, allazina tu khabar. Mubtada khabar ataupun subject predicate. Ulaika itu subject, allazina tu predicate. Satu jumlah satu ayat. InsyaAllah bila sampai masa saya akan terangkan tentang jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah. InsyaAllah, insyaAllah. Boleh jadi, boleh jadi sebelum akhir Ramadan. Boleh jadi, insyaAllah. InsyaAllah. Kita sama-sama doakan. Beri istiqamah. Tapi jangan masuk celah sekejap ada, sekejap tak ada. Kalau nak ikut, cuba. Kalau terlepas, sila semak video-video yang lepas. Kita baru eh uh, 10 hari ni yang ke 10. Hari yang ke-10 ada 10 Ramadan. Baru 10 video. Hmm. Ada sahabat kita Cik Hasni daripada Kepong. Hmm. Cik Hasni dia memahasni dia dia kata hari Islam nanti dia boleh dapat, dapat ikut live sama-sama. Sebab hari ni dia dia akan apa kejar kita dengan ikut video-video yang lepas. Hmm. Terpulang mana pada anda semua. Kalau nak ikut hari ni tak apa, ikut tak apa. Masa live ni senang. Masyaallah. Batam, Indonesia hadir. Masyaallah. Terima kasih orang Batam. Mudah-mudahan anda semua sihat. Hmm. Masyaallah Messi Arsitasari. Masyaallah. Sampaikan salam dengan Fandi. Masyaallah Batam hadir. Terima kasih orang Batam. Kembali kepada binaan kita. Biasakan, okey. Ya, jawapan saya sampai al-ladzina ni satu jumlah Ismiah, okey puan tadi puan apa az, az, saya dah lupa tadi kembali pada wa makanu muhtadin ya ishtara telah membeli oleh ia panjang sikit ishtara telah membeli oleh ia ishtarau telah membeli oleh mereka ia tu dah digugurkan ia tu telah digugurkan kalau untuk menambahkan ganti nama engkau tambah huruf ta berfathah pastikan huruf ya tu sukun kan Kembali semula ya tu. Ishtaraita. Ishtaraita telah membeli oleh engkau. Ishtaraitum tambah mim jadi ramai. Telah membeli oleh kamu. Engkau dan kamu ganti nama yang kedua. Engkau dan kamu satu kumpulan ganti nama yang kedua. Engkau seorang kamu ramai. Kemudian ishtaraitu telah membeli oleh aku. Aku seorang ishtaraina telah membeli oleh kami. Itu ganti nama. Jadi yang pertama Aku untuk seorang, kami ramai. Dua, kedua -dua ini satu kumpulan. Aku untuk bilangan tunggal, kami untuk bilangan ramai. Ishtara itu, ishtara itu. Ini enam pedoman perlu kita mahirkan. Keseluruhannya ada dua, ada empat belas. Keseluruhannya ada empat belas. Saya akan susun pun bentuk begini nanti akhirnya. Saya cuma letak untuk dia berdua, untuk mereka, untuk muzakar, mana saya tambah lagi sikit nanti. Saya tambah sikit demi sedikit sampai sempurna 14. Dan sampai akhir program kita nanti susunan saya memang begini. Ya. Dia, dia berdua mereka. Ini terbalik patutnya dia dulu. Eh. Tapi oleh kerana ishtara tu yang kita jumpa kalimat ishtara telah membeli oleh mereka. Ishtara kita letak susunan begini. Selepas tu. Baik. Ini fi'al mati. Cuba tukar fi'al mudarek. Fi'al mudarek. Yashtari yasyteri ia menjual eh sorry ia membeli sorry ia membeli dalam quran menjual dengan membeli sama eh bunyi dia sama cuma selepas dia ada huruf jar ke tak ada huruf jar kalau yasyari bihi mana dia menjual kalau tak ada huruf jar sebelah dia dia akan makna kembali makna asal yasyteri ia membeli ha tu eh hati-hati dalam quran huruf jar tu penting yasyteri ia membeli yashtaruna mereka membeli. Yashtaruna mereka membeli. Tashtari tukar huruf ya kepada huruf ta. Tashtari engkau membeli. Tashtaruna kamu membeli. Beza menterjemah fi'al madi telah membeli oleh ia. Tapi kita mudarik laras bahasa terjemahan sebut dia membeli. Mereka membeli. Tashtari engkau membeli. Tashtaruna kamu membeli. Bukan telah membeli oleh engkau. Tashtari engkau membeli. Tashtaruna kamu membeli. Okey. Ini kan nama kedua. Gandingan engkau dan kamu. Sama-sama huruf ta di pangkal kalimah. Pangkal kata huruf ta. Kalau ya, pangkal kata huruf ya. Untuk ganti nama yang ketiga. Dia dan mereka. Bukan ya tu ganti nama. Ya tu tanda mudarek tanda mudarat. Alif tanda mudarat. Nun tanda mudarat. Ada empat tanda ni. Nah. Kalau ashtari, aku membeli. Ashtari, aku membeli. Atau saya membeli. Nashtari, kami membeli. Nashtari, kami membeli. Nashtari, kami membeli. Nashtari kami membeli. Ini fi'al mudarat. Macam mana dapat fi'al madi? Siapa boleh buat fi'al madhi? Belilah oleh engkau. Siapa pandai buat? Saya nak tengok sebelum saya tunjukkan. Tolong tolong tulis. Tolong bagi respon. Ada 72 orang sekarang ni. Mungkin dari daripada 72 ni ada ramai ni. Ada yang asatizah. As ramai asatizah As ni. Hmm. Mungkin ada ustazah. Mungkin ada yang ustaz. Boleh tolong bagi contoh satu. Fel Amar. Belilah oleh engkau. Belilah oleh engkau Belilah oleh engkau Satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Sembilan Sepuluh Sebelas Dua belas 13 14 15 Boleh? Menyerah. orang sini kata ya. Uh, Anis Nadira tak ada lagi baru baru pun. Okey, selamat selamat datang Anis Nadira. Okey, siapa lagi? Ah uh, boleh sat bujur ni? Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Ah uh, tak boleh saya ni. Ishtari, Masya Allah. Cik Muhammad Ridwan, Nasir. Muhammad Ridwan, Nasir. Oh, dua, Masya Allah. Ishtaru, Ishtaru kamu. Ishtari, Masya Allah. Masya Allah, Ishtari. Ya, Okey, saya tunjukkan dia. Asal dia, kita mesti ambil daripada fi'al mudarek. Engkau membeli dan kamu membeli. Ishtar. Okey, Kadang tulis rumi dengan tanpa, tanpa tulis ha, Dengan tulis apa jawi, eh, tulis Arab di lain eh. Kita tengok macam mana cara kita tulis Kita kena copy paste ni Engkau dan kamu ni Engkau membeli dengan kamu beli eh. Kita mesti ambil daripada fi'al mudarik eh. Kita nak tukar kepada belilah oleh engkau Dan belilah oleh kamu Macam mana cara dia, ok Fi'al amar Fi'al amar, Daripada Tashtari dengan Tashtaruna. Dengan cara kita buang huruf mudarek dia. Huruf ta kita buang. Huruf ta kita buang. Haa. Kalau sebelum ni, yang baris domah, kita letakkan baris sukun. Tapi bagi fail-fail yang ada huruf sakit, huruf ya atau huruf, uh, huruf waw ke, atau kadang huruf alif ke, sebenarnya huruf ni ya sebenarnya. Huruf waw atau huruf ya, kita buang huruf waw atau huruf ya tu. Buang huruf elat. Huruf sakit tu kita buang. Hmm. Yang ada nun kita buang nun. Kekal buang nun. Okey. Boleh baca? Tak boleh baca, letak Hamzah Wasal. Tak boleh baca, letak Hamzah Wasal. Apa itu Hamzah Wasal? Huruf alif yang tak ada harakat. Jangan letak harakat fathah atau kasrah guys. Jangan letak Hamzah. Lebih salah lagi kalau letak Hamzah. Sama ada bawa alif kata alif. Itu salah. Satu kesalahan besar. Hanya satu saja fi'il yang boleh letak alif. Fi'il amar yang ada alif. Atas dia ada Hamzah Itu saja. Wazan Pak Huruf. insyaAllah kita akan belajar nanti. Macam sebelum ni kita pernah buat latihan. Eh? Anfiq. Abusir. Ahsid. Asleh. Semua. itu. Hanya itu saja. Yang selebihnya. Semua Hamzah wasal. Jangan letakkan harakat. Harakat di mulut kita saja. Bila mulakan bacaan. Bila kita intirak. Itu saja. Eh? Ishtari. Ha, jangan panjang. Ishtari. Robawari. Jangan letak ya. Kalau letak ya, confirm salah. Kalau letak ya, dia, sebab bahasa Arab dia tak ada harakat. Uh, kalau dalam Quran ada, ada harakat. Kalau tulis syarat, Arab gondol. Kalau kita letak ya, dia jadi fail madi ni. Uh, orang baca sangka fail madi. Kita buang ya, dia akan jadi fail amal. Ishtari. Itu, belilah oleh engkau. Ishtaru. Belilah oleh kamu. Uh, Rahsia-rahsia ni insyaAllah saya akan terangkan kemudian. <coughs> Baik, ini fail amal. Saya teruskan Ad-dolalah itu lah tu kesesatan Ini lafaz mufrad. Kalau ada alilam tu isi marifah Kalau buang alilam Dolalatun ha. Beza dia Ad-dolalah lah. Kesesatan Dolalatun lah, pun kesesatan Tapi dalam bahasa Inggeris Dia mesti ada letak The Kalau alilam tu ha. The apa Alkitab The book Kalau kita pun A book Ha. Itu terjemahan dalam bahasa Inggeris. <coughs> dia menunjukkan nama khas. Buku itu. Ha, kalau bahasa kita tambah itu, nanti tak bimbang, nanti keliru nanti. Zalikal kitab kan. Ha. Biasa al-Islam tu menunjukkan lebih dia uh, lebih menjurus kepada apa kan, kata nama yang dah dikenali dah kita dah, dah tahu sungguh dolalah tu lebih umum lagi kita pun buku, buku umum, buku kat rumah, buku kat pusakan, buku merata. Tapi buku itu ha uh, lebih khusus sikit. Tambah itu bahasa Melayu. Tapi kita tak mau ada per, uh, pertindihan dalam terjemah sistem kita. Bahasa Inggeris sendiri. Kalau siapa belajar dalam bahasa Inggeris lebih lebih kemas lagi. The book untuk al-hilam marifah kalau a book kalau tak ada al-hilam isim nakirah. Saya bezakan antara isim marifah. Ad-dalalatu mufrad ad-dalalatan musanna itu kalau ma'rifah kalau nakirah dalalatan tak ada beza jangan letak tanwin eh isim musanna tak perlu letak tanwin jamak dia ad-dalalatu beberapa kesesatan ad-dalalatu beberapa kesesatan kalau nakirah dia dalalatun beberapa kesesatan patut saya nak tanya tadi ter, terlepas dah terjawab apa ter apa nolalat mana beberapa ke untuk jamak muanna salim laras bahasa ingat yang lupa sebut beberapa isim ma'rifah ada adaulah betul ummi betul tahniah hmm. Hmm. alhamdulillah kita terus kepada perbincangan surah b dengan huruf jar al huda isim sebelum ni kita jumpa huda ni itu kalau isim nakirah al huda isim ma'rifah. Isim ma'rifah. Ha. Ini dalam isim ini kita boleh bincang. Banyak sisi kita punya. Ada isim ma'rifah, ada isim nakirah. Kita boleh bincang tentang isim musarif, dengan gairu musarif. Kita boleh bincang isim ni, isim uh, maksur atau isim mangkus. Hmm. Ha. Banyak sisi boleh bincang kata. Mabni ke ha, ini banyak bincang. Kita bincang, kita set, uh, akan uruskan kemudian. InsyaAllah, Okay Teruskan. Yang penting al-huda atau huda maknanya dia petunjuk. Hidayah. Fa maka. Ma tidak. Kita dah tahu. Ma, tidak atau tiada eh. Kita bincang. Sebab tak awal. Kalau begini kita tak tahu. Mungkin ma apa yang. Mungkin ma tidak. Mungkin apakah. Bila duduk dalam ayat kita tahu. Oh ma tidak ni. Sebab duduk awal ayat. Oh ma apa yang. Hmm. Kalau satu kita pecah satu. Tak duduk dalam ayat. Memang kita tak dapat. Nak agak apa makna dia. Lepas saya sertakan sekali. saya desak anda menerjemah pada lembaran Quran. Pada mushaf Quran. Kalau tak biasakan memang sekadar hafal saja berat nanti. Okay? Biasakan. Lazimkan. Dan ulang berkali-kali terjemahan anda pada mushaf. Sehingga anda benar-benar ingat. Tak ada satu kalimah pun lupa. Tijaratu. Isim. Ini mudhaf eh. Tijaratu. Hum tu mudhaf lagi. Nampak? Asalnya tijaratun. Tu tanda muannas nampak? Tijaratun. Tapi oleh kerana dia jadi mudhaf tak nampak ta marbuta dia. Uh. Kalau kita tanggalkan dia, nampak baru ada ta marbuta. Uh. Apa itu ta marbut? Ta yang terikat, ta yang terkatup. Uh. Rabita. Rab rabat. Ikat. Marbuta, ta yang diikat. Kalau maftuha yang terbuka. Ta yang dibuka itu ta satu lagi eh. Ta macam sampan tu. Ha, ini tanda isim mu'annas. Maka sebab itu, Rabi'ah tadi, telah beruntung oleh ia di sini, dia yang ada, dia merujuk kepada tiga tu isim mu'annas. Fa'il dia mu'annas, maka domir yang ada dalam pun kena mu'annas. Itu dia punya package dia. Dia mesti sejajar. Ya. MasyaAllah. Tahniah Umi. Umi Esha Abu Bakar. MasyaAllah. Antara peserta yang gigih, rajin bertanya, Alhamdulillah. Ini fi'il madi. Dalam dia ada domer. Dia mu'annas. Eh? Dia jenis perempuan. Dia merujuk pada tijaratu. tu. Perniagaan asalnya tijara tu. Nisim tu asalnya nakirah. Sebab tak ada alih lam. Tak ada tanwin. Eh, tak ada alih lam. Ha. Sepatutnya ada tanwin. Tapi oleh kerana jadi mudhaf, kena buang tanwin dia. Tijaratu tu saja. Tijaratu. tu. Mudhaf ni ada ketika dia makrifah, ada ketika dia nakirah. Dia tergantung kepada mutaf lain dia. Oleh kerana hum, domer. Domer adalah isim makrifah semuanya. Semua isim domer adalah isim makrifah. Maka tijaratu tu bertukar daripada nakirah. Dia bertukar menjadi isim makrifah. Okey. Meskipun dia tak ada alih lam, tak ada tanwin. Eh, tak ada tanwin. Yes. Tijaratu hum. Perniagaan mereka. Oleh, jangan lupa. Oleh perniagaan mereka. Itu isim mufrad. Tijaratu oleh perniagaan mereka. Tijaratun mufrad musanna dia tijaratani musanna dua perniagaan tijaratun. Siapa tahu makna dia? Tijaratun. Tolong bagi makna. Tijaratun. Satu tijaratun. Dua tolong bagi makna. Tijaratun. Sila ertikan saya nak tengok anda punya kekuatan anda menterjemah oleh perniagaan, betul. Tapi saya nak tanya, tijaratun tu. Apa arti tijaratun? Tijaratun. Tijaratun. Ada alif ta di hujung tu. Kalau so, tijaratun oleh perniagaan. Okey, dah sudah. Ini tijaratun. Itu soalan saya. Sila jawab soalan saya. Apa mana tijaratun? Beberapa perniagaan. Oh, tijaratun. Beberapa perniagaan. Ada alif ta ni. Ini soalan saya. Okey, bagus. Tahniah. Puan Zalia. Okey ini tijaratun masyaallah Kak Mida Sharina beberapa perniagaan masyaallah nampak eh ni sistem untuk orang-orang yang jamak muzakkar salim ini jamak muannas salim sebab mufrad dia muannas jamak pun kena muannas hmm. masyaallah mudah cikgu Kamil masyaallah tahniah cikgu tak sempat kita belum pernah berjumpa tapi cikgu dah alhamdulillah dapat juga belajar eh Uh, ha, kawan Ustaz, Ustaz Masya Allah, Puan beberapa perniagaan, Kak Sofia, tahniah, tahniah. Inilah. Uh, nanti sebab kita penting, kita kena kenal, bila kita boleh terjemah, berarti kita dah uh, tahu ini jama' Muana Salim. Bila jama' Muana Salim, special dia, kenapa kita kena kenal jama' Muana Salim? Isim, jama' Muana Salim ni satu-satunya isim, dia tak boleh baris fathah. Dia tak boleh baris fathah. Dia boleh baris domah dengan baris kasrah saja. Okey. Dia boleh baris domah dengan baris kasrah saja. Tijaratun dengan tijaratin. Jangan ada orang letak nanti isim jamak mana salim tijaratan. Tak ada. Tijaratan salah. Orang nampak sangat tak belajar nahu. Malu saya ni. Okey. Itu kena kenal. Belajar boleh terjemah bagus tapi nahu hancur. Tak balance. Okey. Kena kenal yang macam mana jamak muzakkar salim, macam mana jamak muannas salim. Ha, kita akan belajar tentang i'rab tu tentang i'rab nanti itu penting peringkat awal ni biar otak kita dah set beberapa khas untuk jamak mana salim orang-orang yang khas untuk jamak muzakkar salim kata berganda jamak taksir senang itu clue yang kita guna pakai insyaallah teruskan lagi tijaratum wa dan tidakanu telah dalam mereka kita dah bincang lafaz kanu muhtadina atau muhtaduna orang-orang yang mendapat petunjuk ini isim jamak musakar salim. Rata-rata semalam bagi jawapan jamak musakar salim. Alhamdulillah. Ha, ini kalau nak kira. kalau makrifah letakkan alif lam. Al muhtadina atau al muhtaduna. Itu kalau makrifah. Kalau isim mufrad dia, ha, buang ya nun kena ada ya aku jong. Sebab kata rasanya ha dalia, hudan. Ha dalia. Ini kalau isim makrifah al huda uh, al muhtadi muhtaduna orang-orang yang mendapat petunjuk al muhtadi yang mendapat petunjuk. Ha. Al-Muhtadi. Ha, cara terjemah dia macam ni eh. Al-Muhtadi daripada orang-orang yang buang orang-orang. Tinggalkan yang saja. Al-Muhtadi yang mendapat petunjuk. Itu kalau isim ma'rifah. Kalau isim nakirah. Cara tulis begini eh. Muhtadin ya tak ada. Tanwin. Ha Muhtadin. Ini nama dia isim mangkus nama dia. Ha. Ada special sikit. Macam ni. Ha, kita akan belajar. Sabar tapi tak mungkinlah dalam akhir Ramadan kita. Ni kita belajar sesi lain. Mungkin lepas raya nanti. Kalau panjang umur dan kalau Allah lapangkan dan ada sambutan insyaallah kita akan sambung lepas raya. Tapi insyaallah kita cuba usaha, kita niatkan, kita azam, kita tekad bahawa kita akan cuba sempurnakan sepanjang Ramadan ini. Mudah-mudahan Allah lapangkan, Allah uh, ringankan kita dapat beri tumpuan. Dia lebih-lebih lagi musim PKP ni memang tak boleh nak ke mana-mana. Kita duduk rumah. Cubalah kita manfaatkan pagi-pagi ni selepas subuh, selepas baca Quran, kita tujuh setengah insyaAllah saya cuba hadirkan diri. Sebelum tujuh setengah biasa saya akan siapkan saya dah on, telefon saya akan share. Tapi hari ini saya share tentang video-video uh, yang kami apa pengalaman kami masa buat program daurah untuk anak-anak pelajar tahfiz. Okey. Bila ada alif lam, tak, tak ada. Ha. Bila ada alif, ta. Di hujung, sebut beberapa. Masya Allah, betul. Puan Zakiah Ghazali, betul. Alhamdulillah, tanya. Okay, teruskan. Kita pindah kepada ayat yang ke uh, 17. Ayat 17, 8.33 ada setengah jam Insya Allah, boleh kita nak ada perbincangan banyak juga tentang ayat ni panjang masaluhum ka masalil ladzi istauqada nar fa lamma adat ma haulahu dhahaba Allahu wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun okey perhatikan jumlah pertama masaluhum ka masalil ladzi satu jumlah jumlah ismiyah masaluhum ka masalil ladzi ladzi satu jumlah Oh, macam ayat tergantung lah Ustaz. Macam mana boleh jumlah ismiah? Ha. Masalu isim Masalu isim Buktinya Kita artikan Masalu Perumpamaan boleh Bandingan memboleh Masaluhum bandingan mereka Masaluhum Perumpamaan mereka Masaluhum contoh mereka Boleh juga Ka Seperti Masali contoh. Ha, tapi dalam bahasa, kalau dalam bahasa kita jangan ulang kalimah yang serupa dalam satu ayat. Dia ayat tu tak cantik. Maka sebab itu saya ertikan masalu tu bandingan boleh atau perumpamaan Kamasali masali tu bandingan contoh. Jadi walaupun lafaznya sama, maksudnya sama tapi uh, wala walaupun maksudnya sama tapi lafaz berbeza, ayat tu jadi indah. Kalau kita terima bandingan mereka seperti bandingan tak berapa cantik ayat tu. Kita bezakan dia punya lapas walaupun maksudnya sama. Eh. Saya terjemahkan. Bandingan mereka seperti contoh yang ha, baru ada indah sikit bahasa kita. Walaupun makna sama, kalau boleh banyak banyak kata-kata -kata lain, lebih banyak, lebih cantik, lebih indah. Lebih mantap dia punya. Ayat kita mantap. Ini ustaz saya ajar lah tu. Ini ustaz Syafi'i. Daud. Hafizahullah. Yang mengajar kami bahasa Arab di Kuantan. Baik. Bandingan mereka itu mudhaf, hum mudhaf ilai. Ka seperti. Ka seperti huruf jar. Ka seperti huruf jar. Masali contoh. Isim. Bila huruf jar mesti isim. Bila huruf jar mesti isim. Tapi kenapa masali tak ada dalam Masaluh pun ha. Dia sebab dia mutaf Mana mutaf lagi dia? Al-Ladhi Alhamdulillah Aku oh, dapat join Al-Ladhi yang Kalau Al-Ladhina Orang-orang yang Al-Ladhi yang Ini isim mausul Isim mausul Ini kata tunggal dia Kata mufrat dia untuk muzakar ke mu'anas ni? Ya yeah, banyak kita jumpa untuk muzakar. Kalau muanas al-lati, al-lati yang, al yang juga. Tapi untuk muzakar paling banyak muzakar dalam Quran berbanding untuk muanas. Hmm. Okay, tapi kenapa tak beri bawah? Ha, ini special. Isim mausul dia tak ada. Dia jenis isim yang apa? Beku. Yang jenis yang statik dia tak boleh terpengaruh dengan apa-apa huruf jar ke mudhaf mudhaf ilaih ke dia tak akan ada terpengaruh harakatnya tak berubah hurufnya tak berubah kebanyakan isim ada yang harakat berubah ada yang huruf berubah tapi alaz ini tak dia tak terkesan langsung dia punya jati diri sampai hari kiamat dia alazi saja oh. ha, ataupun istilah dia mabni insyaallah kita akan belajar istilah mabni ha. Puan sebut tu ya, isim mabni. Insya-Allah kita akan belajar nanti mabni dan mu'rab. Sebagaimana kita belajar ma'rifah nakirah, pada isim juga ada bahasan dia tentang mabni dan mu'rab. Pada isim juga ada bahasan tentang hmm, mu'tal akhir dengan sahih akhir. Pada isim juga ada bahasan tentang uh, Musarif dengan ghairu Musarif Pada isim juga kita akan bincangkan tentang hmm, Muzakar muzakkar muannas. Hmm, itu semua akan insya-Allah kita akan. Hmm tak mungkin dalam masa yang sama kita akan belajar semua kan tapi sikit demi sikit kalau bila sabar dulu sabar dulu insyaallah sampai masa kita macam main puzzle kita tampung tampal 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 bila dah jadi sempurna nampaklah dia punya gambar dia objek yang ada ni kita baru seronok ni insyaallah tu perlukan masa yang panjang okey semua isi mausul mabni masyaallah ha puan zakia Razali anda belajar perlahan-lahan belajar eh. Saya nak tambah sikit. Memang semua isim mausul mabni, tapi ada dua je yang tak mabni. Ada dua yang tak mabni. Tahu tak? Siapa tahu yang ada nama? Puan Zaki, apa? Zalia. Oh. Semua isim mausul mabni kan? Tak, tak semua. Ada dua yang tak mabni. Ada dua yang tak mabni. Ha, tahu? Al-Lazani dengan Al-Lazaini. Al-Latani. dua tu. Al-Lazani isim musana dia mu'rab. Isim musana dia mu'rab ya. Saya ini sedih dengan dia. Sekurang-kurangnya Puan Zakiah tahu. Oh, ada info baru eh. Isim mausul memang semua mamni. Kecuali yang musana sahaja. Puan Liza bela lagi. Tak apa. Jangan risau. InsyaAllah. Yang penting anda boleh terjemah. Ini asas saya, target saya untuk awal ni, saya akan beritahu nanti, kita akan boleh mengerti dengan baik, faham sistem dalam menterjemah. Gunalah rasa bahasa yang betul. Isi mausul tak mabni. Semua mabni kecuali yang musana saja, Puan Rosyati. Semua isi mausul mabni kecuali yang musana saja, yang mu'rab. Kepada yang baru, jangan jangan anda ter apa terpancing dengan istilah-istilah ni sehingga anda rasa susah hati gundah gulana. Yang ini saja selingan saja. Betapa anda perjalanan jauh. Target saya anda dapat mengertikan dengan baik. Terjemahkanlah dengan betul. Gunakanlah rasa bahasa yang betul. Kenal untuk isim fi'il huruf itu target saya. insyaAllah, esok kita akan tambah lagi dan terus tambah. Kemudian bila jumpa ayat yang pendek kita akan gunakan kesempatan-kesempatan untuk yang waktu kosong tu untuk menceritakan tentang uh, tata bahasa yang lebih detail lagi. Okay? Seterusnya, saya akan lanjutkan. Bandingkan mereka seperti contoh yang, mudah-mudah lagi, uh, Masaluhum ni satu rangkap. Uh, apa Masalilazi ni satu rangkap. Satu ungkapan. Uh, kita panggil murakab idafi. Mudah mudah lagi, juga, juga kita namakan murakab idafi. InsyaAllah, saya akan terangkan nanti. Istauqada nara satu jumlah fi'liyah. Istauqada nara satu jumlah fi'liyah. Bila jumlah fi'liyah, apa tambahan kata yang perlu kita sendikan? Tadi soalan saya tadi, ada tambahan oleh dan tambahan akan. Oleh untuk fa'il, untuk pembuat, akan untuk maf'ulun bih, untuk yang kena buat, untuk objek. Susah nak faham bab nahu tu. Tapi nak apa cikgu susah nak faham bab nahu tu tapi nak belajar untuk tahu ya yeah. sabar memang nak faham faham ni kadang, kadang bukan hari ni je boleh kita dengar dapat 10% pun jadilah besok kita tambah lagi 10% dapat 20 kena 20 30 kali dengar insyaallah hmm, boleh sabar hmm. okey yang penting boleh terjemah cikgu boleh terjemah jadi cikgu lain orang lain dia punya kekuatan dia. Lain orang lain dia punya kapasiti keupayaan masing-masing. Jadi saya cuba yang paling rendah sekali. Ertikan. istauqada telah menyalakan oleh ia. istauqada telah menyalakan oleh ia. Naron akan api. Tambahan akan menunjukkan telah uh, Puan Ros menyalakan, uh, menyalakan akan api. Tak cukup Puan Ros. Oleh jangan lupa. Oleh Mesti kena ada. Menunjukkan fael Tak akan sempurna fa'al. Madi, fa'al mudarek, fa'al amar. Yang maklum. Tanpa disertakan dengan fael Telah menyalakan oleh ia kena ada. Oleh ia tu kadang-kadang kita terlepas pandang. Kena ada. Dalam sistem saya, saya ambil berat. Untuk terjemah perkata, tambah ia. Sebab kita nak kenal domir mustatir. Sama ada domir mustatir wujuban atau jawazan. Gitu. Penting kita nak tambah nanti. Ujuban jawazan nanti. Tapi kalau awal-awal kita dah abaikan, nanti bila belajar nanti kita bela. Orang lain dapat, kita tak dapat. Okay? Maka, Istauqadana ra satu jumlah fi'liyah. Dan dia menjadi silah mausul. Betul. Dia bukan bersendirian. Dia sebenarnya, dia menjadi sub-ayat bagi ayat yang atas. Jumlah ismiah yang atas tu. Uh, Masalul ladzi kam masaluhum kam masalil ladzi istauqada nar. Ah itu baru sempurna ayat tu. Ayat atas. Jumlah ismiah tu baru sempurna. Ah uh, istauqada nar tu jumlah fi'liyah tu sebagai sub jumlah saja. Uh, dia jumlah kecil saja. Dia duduk bawah allazi saja. Bandingkan mereka seperti contoh yang telah menyalakan oleh ia akan api. Okay, satu jumlah. Falamma adha'at ma haulahu satu jumlah. Fa maka lamma manakala. Ini kata syarat. Ini kita nama isim syarat. Bukan isyarat eh. Syarat. Ha, selalu jangan keliru. Syarat dengan isyarat tak sama. Isyarat zalika. Itu. Itu je makna dia. Ulaika orang-orang itu. Kalau syarat, manakala. Iza apabila. Lau jikalau. In jika. Man barang siapa itu. Kata syarat eh. Kita panggil ada tu syarti. Lama manakala. Hafal dulu. Adha'at Adha'at Telah menerangi oleh ia Dia lelaki ke dia perempuan di sini? Kalau Adha'at telah menerangi oleh ia Dia jenis lelaki Kalau Adha'at telah menerangi oleh dia Dia perempuan Kata dasar dia Dot Ya Hamzah ha, Insya okay. InsyaAllah kita bincang Itu ada huruf Elat Telah menerangi oleh Apa yang Mana tadi? Ah, ha. Puan Rosyati. Telah menerangi oleh ia. Apa yang tu bukan oleh eh, Puan Rosyati. Apa yang tu kena tambah. Akan apa yang. Itu mahfuk lebih. Dia di sini merujuk kepada Naharon. Api tadi. Maka manakala telah menerangi oleh ia. Ia siapa? Api tadi. Api kerja dia menerangi. Apa yang tak menerangi. Ha, Haulahu tak. Haulahu ha, yang kena terang. Ha. ha. Maka manakala telah menerangi. Siapa yang menerangi? Ha, api. Api tu jenis mu'anas. Walaupun dia tak ada tah marbutah, tapi dia jenis mu'anas. Ha, tu saya katakan, tak semua isi mu'anas ada tah marbutah. Kadang-kadang, dia terkecuali. Eh. Lepas tu kita kena tahu dalam kuat. Domain dia link ke mana? Dia mapping ke mana? Eh? Silap ustaz. Ha, tak apa. Ada'at telah menerangi oleh ia. Ada'at telah menerangi oleh ia. Siapa dia tu? Dia tu menerangi api. Api memang dia menerangi kan? Ma akan apa yang Itu ah, mahfuk lebih Ini jumlah fi'ilah Jangan lupa tambah oleh Dan tambahan akan Maka domer ia tu kena Kena sebutan telah menerangi Oleh ia Akan api Oleh kena ma isi mausul Haulahu silah mausul Tapi bukan jumlah fi'ilah Bukan jumlah ismiah Tapi syibih jumlah Apa itu syibih jumlah Haula tu zaraf Haula tu zaraf Di sekeliling Di tempat Haula sekeliling hu-nya. Mudhafun ilaih. Haulahu. Haula tu zaraf hu-nya. ilaih. Haulahu sekelilingnya. Itu satu murakab namanya. Murakab idhafi. Satu jar wa majrur. Eh, apa tu jar majrur? Mudaf mudaf ilaih. Atau idhafah. Murakab idhafi. Zaraf makan. Masya Allah. Biasa. Syibih jumlah ini atau zaraf dan mutafail ini boleh jadi silah mausul eh yang kita namakan syibih jumlah. Okey. Ma akan apa yang haulahu sekelilingnya telah mener telah ia menerangi. Boleh ke? Ah Puan Fatimah Harun, telah ia menerangi. Saya katakan untuk peringkat awal nanti dulu. Sikit bimbang. pelajar yang apa yang belum ada asas jangan tukar dulu. Sebab kita tak mahu ada terkeliru dengan terjemahan sebut dia dulu khas untuk fi'il mudhari'. Kalau sebut pembuat dulu. Fi'il madhi kena sebut telah dulu. Itu perbezaan ketara dari sudut terjemahan. Senang untuk nak membezakan. Sabar dulu. Untuk sistem saya, saya kena kena selaraskan. Untuk fi'il madhi semua sebut telah menerangi oleh ia. Ia sebab dekat hujung. Sebab semua domir dekat hujung. Engkau, ta, tom, kamu. Semua domir dekat hujung sesuai tu aku na kami tu domir tu sebenarnya. wa wali tu hujung wa wali tu domir semua domir letaknya di hujung kalimah bagi fi'il madhi fi'il mudhari' pun sebenarnya begitu juga tapi kita terpaksa ke depan kan supaya nak, men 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 menampakkan perbezaan antara madhi dan mudhari' baik saya lanjutkan lagi apa yang zahaba ini satu zahaballahu binurin satu jumlah fi'il dia zahaba biasa kita terjemahkan dalam kalau belajar bahasa Arab pergi saja tapi di sini bukan pergi. ya, Zahabah jangan terjemahkan pergi. Bila ada huruf jar. Nampak? Binurim. Nampak ada huruf jar ni? Ha, ayat ni asalnya pergi. Ha, kalau terjemah asalnya telah mempergikan. Telah mempergikan. Tak ada dalam bahasa Melayu kita. Telah menghilangkan. Itu kita berikan makna. Zahabah telah menghilangkan oleh ia. Sebab ada huruf ba tu. Kalau tak ada huruf Ba, zahaba memang aman. salib pergi. Bukan telah pergi oleh Allah. Telah menghilangkan oleh Allah. Hilangkan apa? Nuri. Ha. B di sini boleh terjemahkan akan. Akan telah menghilangkan oleh Allah. Nuri akan cahaya. Nuri akan cahaya. Him mereka. Nuri akan cahaya him mereka. Nuri cahaya him mereka. Wa dan ni jumlah Zahaballahu binurihim jumlah faedah. Telah menghilangkan oleh Allah akan cahaya mereka. Mudaf-mudafilai. Nuri mudaf him mudafilai. Wa dan huruf Huruf waw ni menyambungkan antara jumlah fi'il zahaballahu binurihim wa tarakahum dan telah meninggalkan fi'il oleh siapa? Oleh ia. Macam ni kita tahu? Ha, baris akhir baris fathah. Hum akan mereka fi di dalam huruf jar. Domir kalau sebuah fi'il automatik tambahkan. Walaupun baris akhir tak ada baris fathah. Ni khusus untuk domir. Khusus untuk ganti nama. Bila duduk dia bersambung dengan fi'il, duduk melekat. Dia memang bersandar sebelah pihak yang ditambahkan. Telah meninggalkan oleh ia, jangan lupa, hum akan mereka fi huruf jar di dalam zulumatin beberapa kegelapan. Zulumatun, zulumatin. Dua har dua je yang harakat boleh. Jangan zulumatan. Jamak mu'ana salin tak, ta ta ada baris fathah. Hanya boleh domah dengan kasrah saja. Dan telah meninggalkan oleh ia akan mereka di dalam beberapa kegelapan. La tidak yubsiruna mereka lihat fi'il mudhari azizah sa'ad selamat datang selamat menonton so, la yub siru. nak tanya la nafiah ke la nak ni tolong beritahu la nafiah atau la nahiah beberapa kegelapan muannas ya jamak wa salim ummu muhammad tahniah saya nak tanya la nafiah atau la nahiah telah meninggalkan oleh ia akan mereka dalam beberapa kegelapan. Masya Allah, betul? Di dalam beberapa. Nahiyah. Nasna, tidak. Nahiyah. Uh, nafiyah. Bukan nahi. Kalau nahiyah, nahi. Larangan. Jangan. Nun tak ada. Ini nun ada tu. La yubsiruna ada nun. La nafiyah. Nafi. Menafikan. Menidakkan. Nafiyah. Kalau nahiyah. Zarina Hamzah. Nahiyah. Jangan. Kalau nafiah. Nafi. Ingat. Kan? Bahasa kita menafikan. Menidakkan. Nafiah. Menafiah. Menafikan. Menidakkan. Nafiah. Panjang sikit. Nafiah. Nah. Dua harikat. La nafiah. Ya. Masya Allah. Betul. Hazrin. Tidak mereka melihat. Ya. Kalau jangan mereka melihat. La yub kan nun ya. Nun hilang. Tapi jangan. biasa larangan. Ha, dia biasa berlaku pada, kebanyakannya berlaku pada ganti nama yang kedua. Ganti nama yang ketiga ada juga. Tapi tak banyak dalam Quran kita jumpa. Alhamdulillah. Terima kasih. Baik. Eh? Baik. Inilah, ini terjemahan. Ada berapa jumlah? Ada banyak. Satu, dua, tiga, empat, lima. So, enam jumlah sebenarnya. Ha, tapi, istauqadana Ra tu dalam masuk jadi silah masul, dia masuk dalam jadi subline. Masih dalam jumlah besar dia jumlah ismiah yang atas tu. Okay. Latihan dia. Masaluhum bandingkan mereka. Kata masaluh asalnya masalun mudhaf hum mudhaf ilaih. Asal nakirah bila bila mudhaf ilaih makrifah maka masaluh jadi isim makrifah. Itu kata mufrad dia. Masalun contoh atau perumpamaan. Masalah ni dua perumpamaan. Amsalun maknanya apa? Tolong bagi makna sekarang amsalun Amsalun makna dia apa? Tolong. Satu, dua, tiga. Amsal, tolong beri makna. Amsal. Kenapa tak masaluna? Atau masalatun? Kenapa? Kenapa tak macam tu? Kena amsal. Tolong beritahu kenapa makna dia? Hmm. Zulumatun beberapa kegelapan. Jama' mu'ana salin Tapi tak ada tak ada yang. Ya, yeah, betul. InsyaAllah kita akan bincang nanti. Ibu tak apa. InsyaAllah. Ini kita nama isim jamit. Yang tambah yang tu banyak isim mustaq nama dia. Ha, nah, saya sebut dulu. Nanti mungkin dalam grup kalau ada kesempatan beberapa beberapa contoh. Ah. belum, belum. Jamak taksir, jamak taksir tak boleh beberapa contoh. Ha. Ah, Tuan ah, doktor gitu, beberapa perumpamaan. Ha. Ah, isteri doktor. Ah, bukan, bukan, bukan. Beberapa misalnya ada alif ta. Ah, ini tak ada alif ta pun. Alif lam beberapa contoh Umum Muhammad, beberapa Fauzia belum tak menepati sistem, tak menepati sistem. Beberapa perumpamaan Zawih Muhammad belum menepati sistem. Ada alif ta, tak? Tak ada alif ta. Ha, itu saya sengaja soalan ini saya nak anda rasakan yang gelap. Ha, tak mau bukan ke ani Contoh-contoh, con, Masya Allah. Ya. Yeah. Contoh-contoh boleh. Per, beberapa perempuan tak mau, beberapa tak mau. Contoh-contoh beberapa pemain Yahya hanya tak mau, bukan. ini jamak terperumpamaan perumpamaan Hafizah Yahya betul beberapa perumpamaan tak mau bukan mendapat tak mendapati kain bukan yang contoh tak mau yang tak ada yang perumpamaan tak mau oleh kemufrad dia contoh atau perumpamaan jamak dia kena perumpamaan perumpamaan atau contoh-contoh atau bandingan bandingan guna kata berganda sebab amsal adalah jamak taksir. Amsal adalah jamak taksir. Bandingan perumpamaan-perumpamaan Salmah Muhammad Tania. Okey. Kita suruh nak kita belajar. Ha akan contoh akan tak boleh Puan Azimah sebab ini bukan jumlah fi'liyah. Ha di jumlah dalam ayat dalam jumlah fi'liyah boleh tambahkan. Ha ini kalimah tu sendiri. Contoh-contoh Yahya Baharum. Masya Allah. Tahniah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Okey. Boleh saya teruskan? Jam sudah 8.55. Masaluhum kamasalil lazistau qadana roh. Istauqada qada fi'al madi. Fi'al mudarek dia, Istauqada telah menyalakan oleh ia. Madi. Kalau telah menyalakan oleh mereka, tambahkan wa'alif. Itu ha, domen dia pada huruf waw tu. Kita namakan waw jama'ah. Istauqadu telah menyalakan oleh mereka. Kalau engkau dal beri fathah tukar sukun, tukar pada sukun dan tambah huruf ta beri fathah. Istauqatta telah menyalakan oleh kamu. Istauqattum. Tambah mim ramai. Tu ganti nama kedua, ganti nama pertama. Istauqadtu telah menyalakan oleh aku. Istauqadna telah menyalakan oleh kami. Semua fi'il-fi'il ni ada disertakan sekali dengan fa'il, dengan pembuat. Dan semua pembuat dia dalam bentuk ganti nama. Ada bentuk zahir, ada bentuk ganti nama. Bentuk ganti nama adalah paling banyak sekali ada dalam Quran. Ha, uh, Ahmad, betul jamak amat taksir. Okay, baik. Kita dah, sekarang kita beralih kepada istauqadah. Ini fa'il madi. Fa'il mudarek dia, yastauqidu. Lebih mudah fa'il mudarek. Yastaqiru dia menyalakan yastaqiduna mereka menyalakan tambah wa nun saja huruf ya di pangkal kalau kamu menyalakan engkau menyalakan tastauqidu engkau seorang tambah kalau ramai tambah wa nun kamu menyalakan itu ganti nama kedua huruf ta untuk ganti nama kedua huruf ya di pangkal untuk ganti nama ketiga ini jenis muzakar saja muannas kita belum lagi insyaallah sampai masa saya akan masuk muannas nanti saya nak anda mahir yang enam ni kalau yang enam masih tonggang langgang jangan. Jangan kita bercita-cita nak tambah yang zakar, yang muannas, yang berdua, yang nanti nanti nanti. Sabar sabar. Ha. Ini yang enam dulu. Dan enam ni lah yang paling banyak kita jumpa dalam Quran. Kita boleh guna. Kita bela belajar sikit tapi boleh pakai terus. Bila terjemah nampak terus. Itu harapan saya. Ha. Nak tunggu pandai baru, baru boleh buka Quran lah nanti. Ha. Habis pergi belajar universiti balik Azhar baru balik apa Madinah ke baru nak baru nak, baru nak boleh baca Quran lah. Nanti dulu. Kalau macam tu, susah lah kita kan? Kita belajar sikit, boleh buat saja. Mana kita mampu dulu. Enam ni dulu, okey? Astaukidu, aku nyalakan nastaukidu. Alif tu tanda mudarek. Bukan ganti nama, eh. Alif tu tanda mudarek. Nun tanda mudarek. Sebut aku. Bukan aku tu pada alif, tak. Aku tu tersembunyi. Ada dalam istauqada tu. Dalam astaukidu tu. Nastaukidu kami nyalakan. Ini fi'l mudarek. Fi'l amar. Ha, amar dia macam mana? Kita ambil daripada tas kidu, engkau nyalakan. Kita nak tukar, nyalakanlah oleh engkau. Dan tas kiduna, kamu nyalakan. Kita nak tukar kepada, nyalakanlah olehmu. Kita copy paste dan kita buat pada fi'al mudara. Eh, pada fi'al amar. Daripada tas dan tas ni, kita buang huruf mudara. Buang huruf ta. Dan yang baridomah, tukar sukun. Kalau ada huruf elat, buang huruf elat. Kalau ada huruf, ada huruf sakit, buang huruf sakit. Huruf ya atau huruf waw, kena buang. Kalau baris lama, sukun kan. Apa jadi tak boleh baca sebab bila berbula dengan baris sukun tak boleh baca, kena letakkan hamzah wasal, letak alif. Pastikan atas alif atau bawah alif tu bebas dari persebarang hamzah dengan harakat. Harakat di mulut kita. Istaf, istaf. Istaf'ala. Kru. Istaf'ala. Masya Allah. Istaf'ala. Masya Allah. Betul. Kru punya wazan. Istaf'ala. Oh, kru pakai wazan ni. Ha, Masya Allah. Istaf'ala. Wazan enam huruf ya, eh, kru. Alhamdulillah. Ya. Okey. Istauqada. Yastauqidu. Baik. Istauqid. Fil'amar. Ha, kita... Mas, baris kita letak di mulut kita. Kita sebut di mulut kita. Pada tulisan tak ada harakat. Eh? Kita yang meletakkan sendiri. Ha, jangan, bariskan has, kasrah. Istauqid. Kalau jama' istauqidu. Asal fi'al amar adalah daripada fi'al mudarek. Dua ni cukup dulu. Naron akan api. Naron mat, kata mufrat dia. Satu api. Kalau dua api musana narani ataupun ada yanun naraini Dua api Ni kata terjamak dia niar niar ni kata terjamak dia. mana dia api-api oh bahasa Melayu api-api macam-macam api-api uh, apa binatang nama binatang binatang api-api kelip-kelip kan uh, tapi nah, ni hari mana banyak api dalam sistem kita kena guna kata berganda menunjukkan banyak niar mana api-api satu okey fa maka huruf lama manakala urf adaat fi al-madi ma akan apa yang isi mausul haula sekeliling zarafhu nya dhamir mudah-mudah lagi zahaba fi al-madi ini saya tak buat latihan eh zahaba biasa kita dah jumpa Allahu walaupun dalam program ni saya tak pernah jumpa bab saya nak jimatkan masa ni paling kerap kalau belajar bahasa arab ni kalimat popular okey saya nak cuba nur cahaya Nurihim cahaya mereka nurun asalnya cahaya mudaf hum mudaf ilai asal mudaf dia nakirah dia tak... ada tanwin sebenarnya boleh kerana jadi mudaf satu harakat buang nuruhum atau nurihim atau nurahum eh kata mufrad dia nurun cahaya kata musanna dia lafaz musanna nurani atau nuraini dua cahaya anwarun maknanya dia apa anwarun ya yeah. Muhammad Nasir. Muhammad Ridwan Nasir. Okey, jamak taksir kena hafal. Ya, biar. Memang jamak taksir kena hafal. Dan cara menterjemah, sistem kita kena guna kata berganda. Cahaya, cahaya. Anwarun, cahaya, cahaya. Wa dan taroka telah meninggalkan oleh ia. Taroka ni kita, taroka ni saya kena buat latihan. Telah meninggalkan oleh ia, taroka. Fi'il mudhari ya eh no sorry uh, feal, mereka telah meninggalkan oleh mereka taraku taraka taraku telah meninggalkan oleh ya taraka telah meninggalkan oleh engkau tambah huruf ta pastikan kaf baris fathah tukar baris sukun tarakta telah meninggalkan oleh kamu tambah mim taraktum telah meninggalkan oleh aku Taroktu ganti nama pertama telah meninggalkan oleh kami tarakna Ya, Umi, betul. Cahaya-cahaya, kata berganda. Jamak taksir. Masya Allah. Saya nak lazimkan. Ini fi'al madhi. Fi'al mudarek. Yatruku. Fi'al mudarek. Yatruku. Yatruku, ia tinggalkan. Mereka tinggalkan tambah wawnun. Yatrukuna. Engkau tinggalkan tukar huruf ta. Tatruku. Pangkalnya berubah. Kalau fi'al madhi, akhir lafaz berubah. Fi'al mudarek, pangkal lafaz eh? Lafaz di awal tu huruf ta berubah ya berubah pada ta. Ya truku pada ta truku. Kalau ramai tambah waunun nun saja. Ta trukuna kamu tinggalkan. Atruku aku tinggalkan. Natruku kami tinggalkan. Ini fi'il mudhari'. Kita nak tukar daripada engkau tinggalkan kepada tinggalkanlah oleh engkau. Kita copy paste engkau tinggalkan fi'il mudhari' ini dengan kamu tinggalkan bawa pada fi'il amar dengan cara Buang huruf mudaraah, huruf mudaraah kita buang. Ta kita buang. Okey. Yang baridomah kita sukunkan. Kalau ada huruf elat, huruf sakit buangkan huruf elat tu. Okey, maka kalau ada nun kita buangkan nun. Boleh baca tak boleh baca kena letak hamzah wasal. Kalau dah boleh baca tak perlu letak hamzah wasal. Terus itulah fi'il dia. Tapi langkah pertama buang huruf mudaraah, huruf ta dan baridomah tukar pada sukun yang ada nun gugur buangan nun utruk jangan itruk ha, kita belajar tajwid kalau nak tidak huruf yang ketiga tu baru domah kan nah, ha, maka hamzah asal tu kita kena domahkan juga nah, itu kalau belajar tajwid tapi dulu kita tak tahu kenapa sebenarnya itulah fi'il amar itulah yang fi'il amar bariskan kasrah rata-rata baris kasrah kecuali kalau huruf yang ketiga baris domah saja barulah kita baris domah Utruk tinggalkanlah oleh engkau. Utruku tinggalkanlah olehmu. Engkau lelaki dan kamu lelaki. Perempuan nanti dulu. Kita buat ni dua dulu. Dan ni yang paling banyak kita jumpa. Baik eh, eh? Seterusnya. Hmm. La zulumatun. Zulumatan kegelapan. Mufrad. Zulumatani atau zulumatai dua kegelapan. Zulumatun beberapa kegelapan. Jamak wa anas Salim. Utruk, masyaAllah. ini dan yang terakhir la yubsirun tidak mereka melihat. La yubsirun tidak mereka melihat. Eh, ini pun kita dah bincang dalam ayat yang kelima ah. Eh, eh, ayat ke berapa? Summun bukmun ummin fa mun la yubsirun aya. Eh, ayat yang keenam. Inna alladhina kafaru sawa'un 'alaihim la yu'minun ayat yang ketujuh.

ke okay, 11 ke. Lai ipsum dai puas saya. Oh benar ayat ke-6. Absarim saya dah buat latihan tadi. Absor penglihatan penglihatan saya dah tukar pada fi'il madi. Absara fi'il madi dia. Yubs. Absara absaroo absartah pada absartum. Absartu pada absarna. 6 ni eh. Itu fi'il madi. Fi'il mudhari' pun yubsiru. Ada ya barizmah eh. Yubsiru yubsiruna tubsiru engkau lihat tubsiruna upsiru aku melihat nubsiru bila huruf mudhari ya atau ta alif tu bari dhamma kita nak tukar fi'il amar kita copy paste <Susuk> ta tubsiruna ni Kita copy paste engkau melihat lihatlah oleh engkau kamu melihat kita nak tukar kepada lihatlah oleh kamu maka dengan cara macam mana fi'il amar buang huruf mudhari sukunkan yang domah. Yang ada nun kita buangkan. Itu langkah awal. Ha, tapi kalau yang baris domah huruf mula-mula ni tak boleh baca letak alif atas alif ada hamzah. Baris fathah. Bukan baris kasrah. Ini special sikit. Ini satu-satunya dalam bahasa Arab yang kena baris fathah. Tanda nak kenal dia fi'al mudhari' ni mesti baris domah. Ha, fi'al mudhari' dia huruf mula-mula dia huruf mudhari' tu mesti baris domah. Itu antara pedoman peringkat awal. Eh. Nanti saya akan terang lebih detail lagi. Ini satu-satunya. Special sikit. Satu saja. Yang lain semua kena baris kasrah. Allahu alam bisawab. Selesai pertemuan kita untuk hari ini. Perbincangan kita ayat yang ke-16, eh, lima, lima, 16 dan 17. Alhamdulillah, mudah-mudahan ada nilai tambah yang anda perolehi daripada apa yang kita kongsikan hari ini. Dan saya rasa sebenarnya saya seronok Ha, saya buat persiapan malam tadi ha, eh nak nak buat seronok nak buat persiapan nak siapkan ha, apa nak memudahkan sebab kita belajar secara ha, begini dalam maya memang saya tak dapat apa terangkan secara bentuk ni kan anda kena ada bantuan daripada nota kalau masa saya mengajar masa itulah saya nak tulis nampak gaya masa dia tak cukup kita hanya jam setengah ya selepas ni masing-masing ada kelas lain, ada kelas tafsir, ada yang nak kena pergi kerja. Maksudnya, baik sekali kita belajar Quran dan Fatihah hinggalah selesai semuanya. Ya, Ustaz Musa, betul. Inilah masa dia. Insya-Allah kita kena kesempatan ini kita manfaatkan. Insya-Allah, ini yang saya boleh kongsikan untuk hari ini. Semoga Allah beri keberkatan perkongsian ini. Dan insyaAllah esok kita akan sambung ayat yang ke-17, 18. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Pendek kan? Tapi sebenarnya ada dua jumlah. Ha, ini ada dua jumlah. Summum bukmun... Sorry. Summum bukmun umyun. Summum... Summum dah hilang. Oh, Summum bukmun umyun. Satu jumlah. Nanti saya pun ber... dapat saya akan betulkan nanti. Oh ni. Summum summun bukmun umyun satu jumlah. Ha, jumlah ismiyah. Insya-Allah saya akan terangkan. Esok saya terangkan. Fahum la yarjiun satu jumlah. Au kasaybin minas sama satu jumlah. Fihi zulumatun wa ra'dun wa barq satu jumlah. Ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadzal maut satu jumlah. Wallahu muhitun bil kafirin satu jumlah. InsyaAllah besok kita jumpa. Kita akan bincang lebih banyak. Saya akan siapkan nota-nota untuk anda supaya lebih mudah lagi. Terima kasih kepada yang beri perhatian. Maaf kalau ada kekurangan. Kita akan jumpa lagi hari esok dan saya akan postkan erti sepenuhnya pada terjemahan nanti dalam Facebook saya nanti. Dan saya akan ada latihan. Saya minta anda kenalkan isim nanti. Masih lagi isim. Saya nak fokus pada isim dulu. Dah. Lepas tu kita akan fokus pada domir. Saya punya modul saya daripada isim dah selesai isim, bilangan dia mufrad atau musanna jamak, jamak muzakkar salim, mutasir, ma'rifah atau nakirah semua nanti insya-Allah akan selesaikan domir lah. Isim juga gitu. Ha, domir baru tu baru kita masuk fi'il. Itulah mudah-mudahan kita faham dan seronok kita enjoy dengan pelajaran ini. Saya sudahi dengan tasbih kafarah. Mohon agar Allah terima ibadah kita dan Allah ampunkan silapan kesilapan kita yang sepanjang kita sempurnakan kuliah ini dan Allah bersihkan niat kita untuk mencari ridha Allah SWT untuk mencari untuk meraih pahala meraih uh, ridha Allah SWT aku lu qauli hadza wa azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh